mereka lagi naik kuda. Iya. Yeah. Berani gak, Kak? Nah, foto lagi, foto dulu. Ya, ayo, Mang. Kamu gak ngikut ya, Kak? Ntar pas balik sini aja, abah ikut. Jadi berani gak, Dek? Apa-apa, Dek? Dia kakak deh. Ya. Habis ini tete. Kos kepala, Kak. Betul lagi, Kak. Situ, baris situ. Adek sana, Adek. Sama Tete. Dekat Tete. Enggak, enggak apa-apa sini lu. Sini. Yuk. Yuk sini nih, Teh. Ke sini, Teh. Dua. Nah. Oke. Okay. Ya, Ma. Balik, Ma. Kakaknya situ, Kak. Tete. Kalau kita ke sini. Jarang-jarang ada kuda di sini nih. Ya. Dek, dari sini, Dek. Dek. Dari sini. Ada situ, dekat situ. Dek.
teteh. Hehehe.